Ingat kena bagi telefon sampai bila-bila. Ibu nak amat dulu. Try duduk je. Dia selalu dia malu kot. Ibu nak beli ni, nanti kita nak pergi jalan-jalan. Alah tak yalah kita nak aku. Jalanlah. Nak pergi mana ni? Tak tahu tu mak nak. Kenapa aku nak masuk sini? Oh, dah ada benda ni yang dulu tak ada pun. 3 tahun lepas. Tahun asyik gimana? Filipin. Di Filipin tak best. Boring. Filipin mundur. Macam negara orang. Mak ni lah. Oh, lagi gini tu. Where are they going? Mak dah turun kan? Oh tu, yelah, dia lepas bawah. Mana mak ni? Dia akan turun sini lah, belum lagi. Ma. Ma. Kopis. Kopis pat. Tak ada mood. Mood ke laut? Ke laut. Gambar pergi. Apa tak muka aku? Pagi. Sudah terhibur. Dia banyak jangan bagi nampak muka. Cuba nampak muka kau dah nangis ke? Dia cuba nak tengok. Siapa yang menang?
Ya menung. Dia tengok. Ya.